Kualiti udara di seluruh negara dilaporkan semakin baik walaupun masih ada beberapa kawasan mencatatkan bacaan indeks pencemaran udara IPU tidak sihat. Sehingga jam 8 malam tadi, 33 lokasi mencatatkan IPU tidak sihat dengan Johan Setia di Kelang Selangor merekod bacaan tertinggi iaitu 175, Seri Manjung 158 dan Putrajaya 145. Seri Aman yang merekodkan keadaan berbahaya dengan bacaan melebihi 400 pada minggu lalu mencatatkan bacaan 104. Berikutan kualiti udara semakin baik, Kementerian Pendidikan memaklumkan semua sekolah di seluruh negara akan beroperasi semula seperti biasa esok. Kemarin, Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA melaporkan Malaysia dijangka menerima angin dari arah timur laut bermula semalam sekaligus membantu mengurangkan jerebuk. Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia, meramalkan perubahan arah angin itu akan menyebabkan asap jerebu dari negara jiran tidak lagi bertiup ke arah negara ini.